bila mereka memaksakan sekularisme itu kepada umat Islam, mereka pada masa yang sama mengatakan hak asasi manusia, hak beragama, hak bersuara. Mereka boleh bersuara ke atas Islam, mereka boleh hina Islam, boleh kritik Islam, tetapi bila orang Islam kritik balik, mereka kata kita ekstremis. Di mana kebebasan bersuara? Hari ini cuba tuan-tuan perempuan tulis perkataan LGBT di Facebook, confirm kena ban 3 hari. Confirm kena ban. Baru tulis je pun. Tapi tuan-tuan perempuan, mereka menjadikan nak mengkritik LGBT itu tak boleh, tetapi mengkritik Islam, menghina Islam berleluasa tak dikira sebagai hate speech. Dan tahu tak sebahagian negara Eropah hari ini mereka nak buat apa? Mereka sedang berbincang untuk menjadikannya satu perbuatan jenayah untuk sesiapa yang mengkritik golongan LGBT di barat. Jadi jenayah. Tapi mereka tak jadikan mengkritik Islam sebagai satu Islamofobia, sebagai satu jenayah. Diberikan kebebasan. Kebebasan bersuara mereka, tuan-tuan dan puan-puan, sebenarnya adalah kebebasan bersuara terpilih dan kebebasan bersuara bersifat berat sebelah. Mereka cuba nak nampak mereka adil dengan menggunakan perkataan English dengan perkataan yang agak sophisticated, agak dalam. Tetapi tuan-tuan dan puan-puan, kalau kita analisis, jenis tidak begitu. Dan selepas mereka jadi secular liberal, mereka akan murtad.